Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Tak berkata Imam Al-Alama Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah Jangan membohongi diri. Celaka engkau. Adakah patut engkau mengaku dirimu hamba kepada Tuhan. Kemudian engkau mentaati selain dia jika engkau benar-benar hamba Tuhan tentulah engkau akan memusuhi siapa sahaja kerana dia dan mematuhi siapa sahaja kerana dia seorang mukmin yang yakin tidak akan sekaligus mentaati dirinya dan syaitannya dan hawa nafsunya dia belum kena syaitan Kenapa disanggup mentaatinya? Dia tidak peduli dari dari mana datangnya dunia, bagaimana dia hendak membelakanginya, malah menghinakannya dan meminta akhirat. Tetapi jika dia sudah memperolehi akhirat, nasehat dia akan meninggalkan dunia dan terus berhubung dengan tuannya azza wa Jalla. Ketika itu dia akan ikhlaskan ibadatnya kepada Allah di semua waktunya. Dan dia akan menyemak firman yang berbunyi: "Wahai umat! Tiada yang berhak untuk menyembah Allah melainkan dan tiadalah mereka disuruh kecuali menyembah Allah dalam keadaan berikhlaskan agama kepadanya dan meluruskan diri suratul bayyinah ayat melainkan orang tinggalkanlah bermuka-muka dengan manusia dan esakan Allah Azza wajalla dan esakan Allah Azza wa Jalla saja. Kerana dialah yang menjadikan semua mata benda dan di tangannya segala mata benda. Orang yang meminta mata benda dari selain Allah, engkau sebenarnya tidak punya akal. Apakah ada sesuatu mata benda yang tiada dalam khazanah Allah Azza wa Jalla? Allah Ta'ala berfirman, وَإِمْ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ Tiada suatu benda pun melainkan ada pada kami dalam khazanah ini. Muslimin dan muslimat sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Syekh Abdul Qadir mengajak kita bermuhasabah. Apakah kita sebenar-benar hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala ataupun sebaliknya? Apakah kita mengikuti tunduk patuh bergantung harap semuanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala atau sebenarnya ada elemen-elemen luar yang lain yang mengganggu kita. Yang ini yang disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dirham. Celakalah orang yang memperhambakan dirinya kepada dinar, kepada dirham, yakni kepada dunia. Manusia bila mana menolak untuk menjadi hamba Allah dengan makna sebenar Maka dia akan menjadi hamba kepada seluruh makhluk lain Dengan terhina dan terbiar Bila mana dia meletakkan kesungguhan dan keazamannya Untuk menjadi makhluk Allah yang sebenar Maka kesemua makhluk-makhluk Allah yang lain tunduk kepadanya Kalaupun tidak tunduk kepadanya ia berada pada satu level dengan dia. Tetapi bila mana dia tidak mahu tunduk kepada Allah, maka dia rendah. Dia menjadi hina di hadapan seluruh makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Syekh Abdul Qadir berkata, celaka engkau. Engkau patut mengaku dirimu. Apakah patut? Adakah patut? Engkau mengaku diri sebagai hamba Allah. Tetapi selain daripada Allah, kamu mentaatinya. Artinya mengaku kita hamba Allah. Tetapi perintah-perintah yang lain kita utamakan, kita dahulukan. Bahkan kadang-kala -kadang perintah Allah ini kita ketepikan. Nabi SAW menyatakan, Salasun man kunna fihi wajada halawatul iman. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ada tiga perkara bila mana seseorang melakukannya maka dia akan mendapat kemanisan iman. Yang pertama Allah dan Rasul menjadi keutamaannya. Maka kalau sekiranya seseorang tadi mengaku jadi hamba Allah tapi taat selain daripada Allah maka ini perbuatan yang paling mencelakakan hidupnya. Menghina dirinya. Tuan-tuan sekalian, perintah Allah Taala tak banyak. Tetapi perintah selain daripada Allah terlalu banyak. Perintah Allah Taala itu ringan tetapi perintah selain daripada Allah itu semuanya membebankan. Perintah dari Allah itu memberi manfaat dunia dan akhirat. Perintah manusia itu banyak mendatangkan mudarat kepada kita berbanding manfaatnya. Perintah Allah itu menjadikan kita terangkat tinggi. Perintah manusia selalu menjadikan kita rendah hina dan dicaci. Perintah Allah itu menjadikan kita menjadi Meninggalkan sejarah yang hebat, tapi perintah manusia meninggalkan kepada kita kenangan-kenangan yang buruk. Maka sebab itu bila orang melihat perintah Allah dengan perintah manusia, kalau mereka memilih kemuliaan, mereka memilih kekekalan, mereka memilih kesempurnaan, maka mereka akan mendahulukannya. Tapi kalau memilih perintah manusia, lihat ininya bagaimana. Bila seorang memilih perintah Allah, maka Allah jadikan seluruh makhluk membantunya. Yang tu kita lihat bila kejadian dua bodyguard yang kena belasah. Sebab dia memilih perintah Allah. Dia hendak berpuasa. Menunaikan perintah Allah SWT. Lihat, seluruh makhluk datang tolong. Semua orang datang sokong. Semua orang menyokong dia. Itu baru perintah Allah yang bersifat umum. Bagaimana perintah Allah yang lebih dalam, pasti Allah Ta'ala akan mengangkat martabat dia. Sebab itu tidak terhina orang yang melaksanakan perintah Allah. Tidak pernah terhina. Yang terhina yang menjalankan perintah-perintah manusia dengan mengabaikan perintah Allah SWT. Kemudian Syekh menyebut. Jika engkau benar-benar hamba Allah, maka asasnya gini. Kita akan patuh, kita akan musuh dengan apa yang Allah suruh kita musuh. Dan kita akan patuh dengan siapa yang Allah Ta'ala suruh kita patuh. Kan itu tuan-tuan sekalian. Bila kita musuh orang kafir, bukan kerana di kafir. Bukan kerana kekufurannya, bukan kerana itu. Kerana perintah Allah supaya kita memusuhi kekufurannya. Tetapi bila Allah Ta'ala men menyuruh kita untuk bermuamalah dengannya dengan muamalah yang baik, maka kita bermuamalah dengan muamalah yang baik. Ketika mana Allah Ta'ala menyuruh kita memerangi mereka, kita memerangi mereka. Semuanya perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu ada kekufuran yang diperangi, ada kekufuran yang tidak diperangi. Bila kita sebut kekufuran yang tidak diperangi, yang disebut sebagai ahli zimah. Ya, mereka kufur, mereka kafir yang duduk di bawah negara Islam. Maka asas mu'amalah kita dengan mereka, sebagaimana Allah sebut dalam Quran, La ikrah fid din. Kita tak paksa mereka beragam. Kita memberi hak mereka. Hak untuk hidup, makan, minum, bahagia. Itu hak mereka. Bukan hak, mereka untuk kufur. Bukan makna redha Redha lain. Hak mereka. Untuk mempraktikkan agama mereka. Tetapi bila mana Allah memerintahkan kita memerangi orang kafir. Kerana mereka memusuhi Islam, menentang Islam, menginginkan kejahatan pada Islam. Diganjari dengan syahid. Maka ketika itu kita memerangi mereka. Mudah. Bila mana Allah Ta'ala menyuruh kita membenci ahli maksiat. Bukan kerana dia. Kerana maksiat itu. Bila mana mereka berhenti daripada maksiat, maka kita kembali menyayangi, menyukainya. Tetapi kita tak diajar membenci sepenuhnya. Tidak juga menyayangi sepenuhnya. Tetapi kita diajar untuk membenci kerana Allah. Menyayangi kerana Allah. Baik, bila Allah Ta'ala suruh kita sayang pula. Maka kita mesti patuh walaupun pada benda yang kita tak suka bagi isteri Allah perintahkan untuk mentaati suami. Walaupun kadang-kadang tak suka suami dia, maka dia mesti taat. Kerana dia bukan mentaati suaminya kerana suaminya kerana perintah Allah padanya. Seorang anak yang mentaati ibu bapa Kadang-kadang dia tak suka pada mak ayah dia. Kadang-kadang dia rasa mak ayah dia tak bertanggungjawab. Bahkan membiarkannya, mengabaikan nafkah atau sebagainya. Namun dia wajib mentaati ibu ayahnya kerana perintah Allah Ta'ala padanya. Bila Allah Ta'ala mengharamkan kita melakukan kezaliman. Walaupun kepada musuh kita. Walaupun kita ingin untuk melakukan lebih daripada itu. Allah berfirman. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ Taqwa. Jangan kerana kebencian kamu pada seseorang menjadikan kamu tidak berlaku adil. Berlaku adil. Nabi SAW membenci Yahudi kerana perintah Allah, bukan kerana dia Yahudi. Kan itu kita lihat ada kadang-kadang muamalah Rasulullah dengan Yahudi itu ada. Untuk menunjukkan keharusan. Boleh. Dan ketika mana Allah perintahkan Nabi memeranginya, maka Nabi memeranginya. Tetapi ini asas bila mana kita menjadikan Allah sebagai Tuhan kita. Kita ikut perintah Allah, kita sayang kena Allah, kita benci kepada. Sebab itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, man habbalillah wa abghad lillah wa atalillah, lillah wa mana'a lillah faqad istakmala imanu. Siapa yang suka kepada Allah, benci kepada Allah, beri kepada Allah. Dia kedekut pun kepada Allah, maka itulah orang yang telah sempurna imannya. Sempurna iman kita. Bila mana kita benci, bila mana kita suka kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian kata Syekh lagi kalau benar dia seorang mukmin dia tak akan membiarkan dirinya ini ada ruang untuk mentaati syaitan yang kedua hawa nafsu. Tadi ini musuh abadi kita, syaitan dan hawa nafsu. Syaitan telah bersumpah di hadapan Allah. Melalui ketua mereka tertinggi iblis. Dan hawa nafsu memang sifatnya begitu sebagai satu ujian sebagai satu membezakan tingkatan-tingkatan kita di sisi Allah SWT maka kita tahu syaitan musuh kita hawa nafsu musuh kita maka bagaimana kita bersungguh-sungguh untuk memusuhi mereka tuan-tuan bila kita tak kenal syaitan tiba kita beri ruang hidup kita pada syaitan habis Syaitan dah bersumpah nak sesatkan kita, nak sumbat kita dalam neraka. Nak jadikan kita teman-teman dia dalam neraka. Apakah kita ingin? Apakah kita mahu? Syaitan nak binasakan kita, menyuruh perkara keji. Biar kita kufur pada Allah. Biar kita disumbat dalam kemurkaan Allah. Ini kerja syaitan. Ada pun kerja nafsu sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Innan nafsala ammaratum bisu. Memang cendung supaya buat jahat. Buat dan buat dan buat supaya kita terus terperangkap dalam permainannya, keinginannya. Tuan-tuan, kalau kita kenal setang ni apa, nafsunya apa, insyaAllah kita akan menjauhinya. Dan demikian juga tentang dunia kita. Seorang yang tidak kenal dunia, dia akan membenci akhirat. Tapi seorang yang mengenal akhirat, maka dia berhati-hati dengan dunia. Tonton tengok orang-orang yang cinta dunia. Dia amat benci akhirat. Semahyang benci, puasa benci, baca Quran benci. Dengan kuliah pun dibenci. Sebab dirinya penuh kecintaan dunia. Tetapi siapa yang kita lihat cintakan pada akhirat, maka dia akan berhati-hati dengan dunia. Dia akan cek sumbernya dari mana halal ke atau haram. Syubhah ataupun jelas. Semuanya itu dalam pertimbangannya dalam mengambil dia tak ambil melainkan dengan takwanya kepada Allah. Dia tak ambil melainkan ianya tidak melalaikannya daripada Allah. Dan ini disebut oleh Allah dalam Quran. Rijalullatulihihim tijaratum wa la bai'un an zikrillah. Mereka lah orang-orang beriman yang sebenar yang tidak dilalaikan dengan perniagaan dan jual beli mereka daripada mengasihi Allah. Maka mendirikan solat, mengeluarkan zakat. Mereka takut pada hari yang semua mata terbeliak ke atas. Kerana gerung pada mahsyar terkelak. Dan bila Allah ingatkan pada orang beriman. Ya ayuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala awladukum an zikrillah. Wa man yafal zalika fa'ulaika humul khasirun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu dilalaikan dengan harta benda dan anak pinak kamu daripada ingat Allah. Siapa yang melakukan demikian, maka dia menjadi kalangan orang-orang yang rugi. Kemudian Syekh berkata, Ketika ke mana ada sifat ini? Sifat apa? Mentaati Allah. Sifat membuang bahagian syaitan dan nafsu dalam dirinya. Sifat cintakan pada akhirat. Baulah datang satu sifat yang diperintahkan Allah Ta'ala kepada kita. Iaitu sifat ikhlas. Ini yang disebut oleh Allah wa ma umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahud dinu hanafa dan tidaklah kamu semua diperintahkan wahai manusia melainkan untuk ikhlas beribadat kepada Allah taala. Tapi tuan-tuan kalau kita nak ikhlas kita tak jadikan perintah Allah sebagai keutamaan. Kita tidak mengkang hawa nafsu dan tidak menghalang syaitan. Kita tak nampak akhirat tapi terus tertipu dengan dunia. Bagaimana mungkin datang ikhlas? Kan ikhlas itu ialah menentang segala kemahuan syaitan, kemahuan dunia, kemahuan hawa nafsu. Manakala bila mana kita dikuasai oleh syaitannya, hawa nafsunya, dunianya, maka keikhlasan akan terjejas teruk. Sebab orang yang tidak ikhlas ini kerana dunia ada dalam diri dia. Kan nafsu ada dalam diri dia. Kan syaitan ada dalam diri dia. Bila dia buat satu amalan, syaitan kata, hebat kamu, banggalah kamu, mengatasi orang lain. Nafsu kata, lihat aku semakin glamour dan popular. Dunia kata, aku akan mendapat pangkat yang tinggi, kedudukan, yang terpuji oleh seluruh makhluknya, seluruh manusia. Contoh ketiga-tiga ini merosakkan ikhlas kita. Sebab itu mencari keikhlasan, memerlukan kepada mujahadah, dalam aspek yang telah kita sebutkan meletakkan diri kepada nilai perhambaan sebenar kepada Allah menghalang keinginan hawa nafsu dan cita-cita buruknya menghalang kejahatan syaitan dan tipu dayanya dan juga berhati-hati dengan dunia dan kelalaian yang dibawa padanya dan mencintai akhirat dengan sepenuh hati jiwa raganya Maka ketika itu tuan tuan sekian boleh kita akan dapat apa yang disebut sebagai ikhlas. Kemuncak, kecemerlangan kita. Ikhlas ini ialah peperangan, medan peperangan. Kita sentiasa berperang. Dia bukan kalau seorang itu ikhlas, hari ini ikhlas, esok lusa ikhlas sampai bila-bila. Tidak. Ia satu peperangan, kadang-kadang kita menang, kadang-kadang kita kalah. Tapi kita sentiasa bersedia berperang. Bersungguh-sungguh berperang. Untuk mendapatkan kemuliaan yang hebat tadi. Yang diperintah oleh Allah. Kemudian sesudah Syekh menyebut tentang ikhlas, Syekh pun kata, Baik, sekarang tinggalkan sifat bermuka-muka kita dengan makhluk. Apa maksud bermuka-muka dengan makhluk? Kita letakkan pergantungan, pengharapan. Kita letakkan keinginan mendapat sesuatu di sisi. Jangan lihat Allah tuan so, bila kita mohon mohon pada Allah, ini disebut dalam hadis Ibn Abbas radhiyallahu taala anhu anhuma. Bila baginda sallallahu alaihi wasallam mengajar satu asas akidah yang kuat. Ya gulam, ihfazillah yahfazka. Ihfazillah tajidillah tujahaka. Wa alam anna al-ummata law istama'u wa alam anna al-ummata law istama'at ala ayyin fa'uka bi shay. لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك ولئن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت القلم وجفت الصحف الحديث نبي كاته احفظ الله يحفظك احفظ الله تجد الله تجاهك وإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم ان الامه اجتمعت على ان ينفعوك بشيء، لم ينفعوك بشيء الا ما قد كتبه الله لك ولئن اجتمعوا على ان يضروك بشيء، لم يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت القلم رفع القلم وجفت الصحف. مكسوؤني وهي بودا وهي انا كو جا الله، الله جاكم جا الله، الله سنتياسير من Bila mana kamu meminta-minta dengan Allah. Bila, kamu, bila mana kamu ingin bantuan, maka mintalah bantuan daripada Allah. Ketahuilah seluruh umat ini kalau berhimpun dan berkumpul. Manusianya dan jinnya. Untuk memberi manfaat kepada kamu, mereka tak boleh beri manfaat. Melainkan dengan, dengan apa yang telah tertulis. Dan kalau mereka berhimpun untuk mendatangkan mudarat kepada kamu, mereka tidak dapat mendatangkan mudarat kepada kamu. Mereka apa yang ditulis? Telah terangkat kalan dan telah kering suhuf catatan. Artinya tuan-tuan sekalian, bagaimana jam diri kita tak ada pengesaan pada Allah untuk menyeru Allah. Jangan kita minta, duk seru nama orang lain, panggil orang lain. Kita memanggil Allah. Kerana itu Allah Taala berfirman, "Aman yujibul muqtara idha daa'a wa yakshifu as-su' siapa lagi kalau bukan Allah? Untuk kamu berdoa kepada orang yang dalam kesempitan yang akan menghilangkan segala kesulitan. Sebab itu tuan-tuan lidah kita menyebut Allah, Allah, Allah. Lidah kita sentiasa memanggil Allah. Lidah kita sentiasa berkata, Ya Rab, Ya Rab, Wahai Tuhanku, Wahai Tuhanku. Allah suka seorang memanggil namanya sebagaimana anak-anak memanggil nama ibu ayahnya. Tuan-tuan kalau kita tengok budak kecil. Waktu dia panggil mak dia macam mana? Dengan mun nama dia mak, mak, mak. Matanya melirik ke kiri ke kanan mencari ibunya. Hatinya begitu pasrah ingin bertemu dengan mak dia. Tak ada main lain. Ketika mana ada orang lain datang tanya nak apa, dia tetap berkata nak mak. Ketika mana orang yang cuba memujuknya, dia tetap menjerit dan berkata mak, mak. Sehingga maknya muncul, maka dia tenang. Si kecil ini menunjukkan kita satu contoh munajat pada Allah. Kita memanggil Allah, menyuruh Allah. Walau ada yang datang menghulurkan pertolongan kita tidak tenang melainkan dengan Allah. Dan ini akidah Nabi Allah Ibrahim AS. Waktu dicampakkan dalam api, semua makhluk ingin membantu Ibrahim. Hatta Jibril datang. Lalu kata Nabi Allah Ibrahim AS, ada pun daripada kamu tidak. Kerana aku bergantung harap kepada Allah. Karena itu ucapan Ibrahim, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Cukup bagi aku Allah dan dia sebaik-baik yang akan membantu dan menolong. Tidak apakah kita benar-benar menghayati perkara hasbi Allah cukup bagi kita Allah? Dan waktu mana Allah menceritakan orang beriman, "Waqalu hasbunallahu wa, hasbun wa ni'mal waki". Mereka berkata cukuplah bagi kami Allah dan dia sebaik-baik pembantu dan penolong. Tidak apakah Allah memang cukup dan diri kita atau kita masih perlukan orang lain untuk kita panggil? Orang lain untuk kita seru? Orang lain untuk kita bergantung harap? Tidak. Kita cuma perlukan Allah. Karena itu kita mohon Ya Allah. Kita berkata Ya Allah. Maka hadirnya Allah Ta'ala dalam diri kita jauh mengatasi hadirnya makhluk-makhluk yang lain. Yang tak ada nilai sedikit pun. Karena itu orang yang mengenali Allah tidak akan memanggil selain Allah. Kita ikrar dalam surah Al-Fatihah. Ya kana'budu wa iya kana'sta'in. Ya Allah, padamu kami menyembah. Dan kepadamu kami minta tolong aka akidah ini begitu jelas dalam kehidupan orang beriman kita akan memanggil Allah setiap masa dan setiap ketika kerana itu disyariatkan doa doa bukan sekadar lepas solat dalam semua keadaan tertentu bukan secara mutlak waqala rabbukum ud'uni astajib lakum dan Tuhanmu berfirman berdoa kepada-Ku saya akan kuperkenankan wa idza sa'alaka anni wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsudun bil hamba hambaku bertanya tentang aku ketika mana mereka inginkan pertolongan maka katakanlah aku dekat akan ku perkenankan setiap doa yang meminta asalkan kita meminta kerana meminta ini perlu bagi menunjukkan sifat rendah diri kita Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan man lam yas'al la yardab alih. Yang tidak meminta pada Allah, Allah benci pada dia, Allah marah. Kain okay, tu untuk kita mengesakan Allah. Maka tinggalkan pergantungan kita dengan makhluk. Jangan bermuka-muka dengan makhluk. Kerana semua benda yang kita nak dengan makhluk itu ada di sisiNya Allah, khazanah Allah. Tuan-tuan kita duduk baik dengan fulang, beg fulan nak apa? Nak pangkat. Saya nak jawatan. Saya nak harta. Saya nak itu, nak ini. Semuanya ada di sisi Allah. Yang dia ada cuma sikit. Nikmat yang dia dapat tu sikit. Itu pun Allah boleh tarik balik. Allah Ta'ala berfirman. Wa imin in min syai'in illa indana khaza'inuhu. Tidak ada suatu benda pun atas dunia ini. Melainkan ia berada dalam khazanah kami. Tuan-tuan, kenapa kita minta dengan makhluk yang cuma punya sedikit yang dia juga kedekut untuk beri pada kita? Melainkan dengan menghina kita. Kenapa kita tak tadah tangan kita meminta dengan Allah yang pemurah. Yang memang nak beri pada kita. Yang khazanannya tidak habis. Khazanannya tidak pernah susut. Surut tidak pernah. Sebagaimana air laut. Walau dicedok, diambil banyak mana pun. Kita tak akan kata air laut itu surut. Air laut surut dengan fitrahnya. Bukan kerana kita mengambil air dia. Pembenaran Allah Ta'ala yang luas. Tapi tuan-tuan amat sedikit orang yang minta dengan Allah. Yang ramai minta dengan makhluk. Akhirnya tuan-tuan ruang meminta Allah itu terlalu lapang. Tidak ramai manusia bersesak-sesak pada pintu yang Allah nak beri. Mereka bersesak-sesak pada pintu yang tertutup. Mereka tidak mau datang pada pintu yang terbuka luas. Ini pintu manusia yang tertutup. Mereka bersesak kat situ. Wala kosong di situ. Pintu Allah yang maha luas. Kenapa mereka tidak bersegera ke sana dan mengambil bahagian mereka mengikut kehendak yang mereka nak? Maka di sini tuan-tuan kita faham bagaimana hebatnya bila mana kita mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Mulia kita, kuat kita, gagah kita. Selamat tauhid kita. Kalau itu jangan mencalari tauhid kita dengan meminta selain daripada Allah Taala dengan bergantung kepada selain Allah kan ia akan merosakkan sedikit sedikit demi sedikit bukan siapa peringkat boleh membawa pada kekufuran maka hati-hati kan itu pergantungan kita kepada Allah pentauhidan kita kepada Allah dan ikhlas kita diperoleh dengan apa yang telah kita sebutkan moga ia memberi manfaat pada kita semua wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh